alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa alhiqna bis salihin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat dan rahmatnya Allah. Maka pada hari yang mulia ini kita dapat sambung membaca kitab. Salam wa salam kepada Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kita sambung wal malakul ladzi bila abin wa Sebelumnya kita baca dulu macam biasa. Baca bait ni dulu. Okey, baca sama-sama. Baca di wal malakun. Jibrilu Mikal Israfilu Azrailu Murakibun kala Adil Malikun Walidwan kala Arba'atun minkum Tudibasiluha Tawratun musalihu Gadagziluha Zakuruna Ula Wahidin ala Isawa Furqanun ala Filimala والكريم فيها كلام الحكم العليم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيماننا بيوم آخر وجه وكل ما كان به من العجب خاتمة في ذكر في الواجب مما على مكلف من واجب نبينا محمد قد أرسل في العالمين رحمة إلى أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد مناف ينتسب وأمه أمينة زرية السعدية مولده بمكة الأمينة وفاته بطيبة المدينة أتم قبل 40 وعمره قد جاوز 60. Okey. Cukup. Ilah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wal malakul ladzi bila abin wa la akla la syarba wa la nauma lahum tafsilu ashrin minhum jibrilu mikalu israfilu azrailu. Wal malakul ladzi dan bermula malaikat alladzi bila abid dengan tidak ada ayah, tidak ada bapa, wa dan tidak ada ummi, tidak ada ibu. Kemudian perkara yang diwajibkan di atas para mukallaf. Mukallaf itu maknanya orang yang diberatkan hukum, orang yang sudah sampai umur, yang baligh dan berakal, maka dinamakan dia mukallaf. Di antara perkara yang wajib kita tahu adalah tentang malaikat.
Yang pertama, dia bahagian daripada iman. Kan? Bahagian daripada iman, kepercayaan kita adalah kita percaya kepada malaikat. Kita percaya kepada malaikat Allah. Amantu billah, beriman dengan Allah. Yang kedua, amantu, aku beriman wa bi kitabillah wa bi malaikah, kemudian wa bi rasulillah, kemudian beriman dengan hari kiamat. Yang keenam, beriman dengan qada dan qadar. 6 perkara yang menyangkut dengan iman. Maka apabila kita beriman dengan para malaikat, maka kita wajib tahu bahawa malaikat itu alladzi bila abin wa adalah makhluk Allah yang tidak ada ayah, tidak ada ibu. Jangan tanya nanti malaikat Jibril itu anak siapa? Tak ada ayah, ibu pun tak ada. La akla la syarba, tidak makan, tidak minum, wala nauma, dan tidak tidur. Para malaikat bukan hanya tidak ada ibu dan tidak ada ayah, tetapi juga tidak makan, tidak minum, dan tidak tidur. Makna la akla itu adalah tidak ada perbuatan makan, fi'lun, perbuatan mereka makan itu, perbuatan minum tidak ada. Bukan tak ada makanan, bukan bermakna tidak ada makanan, tapi fi'lul akli tidak ada, perbuatan itu tidak ada, makan, minum, tidur tidak ada bagi para malaikat. Lahum, bagi mereka malaikat. Lahum itu bagi mereka malaikat. Semua ini dikeluarkan oleh para ulama daripada ayat surah Al-Baqarah, ayat yang keberapa yang biasa kita baca? Amanar rasulu bima unzila. Sebut imak sekali. Amanar rasulu wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi. Kullun maknanya yang pertama amanar rasul, beriman oleh rasul, bima unzila ilaihi, dengan apa yang diturunkan kepadanya, wal mu'minun, dan orang-orang mukmin beriman. Kullun, tiap-tiapnya, amana billahi wa bi, beriman dengan Allah, beriman dengan malaikat. Siapa malaikat itu? Malaikat itu la abin wa la umin, tidak ada ibu, tidak ada ayah, la akla la syarba wa la nauma, tidak makan, tidak minum, dan tidak tidur. Lahum, bagi mereka malaikat, tafsilu asyrin minhum Jibril. Itu secara terperinci 10 daripada 10 orang, 10 malaikat daripada mereka itu Jibril. Jadi tafsilu itu terperinci 10 malaikat daripada mereka itu Jibril. Yang pertama. Yang kedua, Mikail. Yang ketiga, Israfil. Yang keempat, Israel. Yang kelima, Munkar. Yang keenam, Nakir.
Yang ketujuh Raqib wa kadza, dan demikian lagi. Yang ke-8 Atid, yang ke-9 Malik, yang ke-10 Waridwan dan Ridwan. 10 nama malaikat yang wajib diketahui oleh semua orang-orang mukmin. Yang pertama, dia bahagian daripada iman. Yang kedua, kita kena tahu dan faham siapa itu malaikat. Malaikat itu adalah makhluk Allah yang tidak ada ibu dan tidak ada ayah, tidak ada makan, tidak ada minum, berbeza dengan manusia. Tetapi malaikat itu boleh berubah, nak jadikan rupa manusia, seperti ketika berjumpa dengan Nabi. Malaikat Jibril itu kadang-kadang berubah menjadi seorang laki-laki. Ketika malaikat Jibril ingin menyampaikan kepada kita melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang Islam, tentang iman, tentang ihsan. Jadi pada satu hari itu di masjid, Nabi dengan para sahabat-sahabat, tiba-tiba datang satu laki-laki dengan jubah putih. Datang. Masuk, duduk di depan Nabi. Depan Nabi berhadapan, lututnya bersama dengan lutut Nabi berhadapan. Boleh pegang-pegang tangan, pegang-pegang lutut. Dekatnya. Para sahabat duduk sana. Maka ditanya pada Nabi. Apa itu Islam? Bukan bermakna dia nak tanya bahawa untuk mendapatkan ilmu dia tidak tahu. Dia nak menyampaikan tentang Islam. Kemudian Nabi menjawab, sehingga diselesaikan, sehingga habis panjang hadis tersebut hingga tentang masalah ihsan. Itu bermakna bahawa malaikat itu boleh berubah menjadikan dirinya seperti seorang laki-laki. Bahkan disebutkan bila sahabat lihat itu tidak seperti laki-laki yang datang daripada jauh, bermakna langsung muncul tiba depan Nabi. Kalau contoh datang jauh kan nampak daripada bajunya kan, tengok jauh datang ni. Seperti kawan kita sampai sini, bila tengok orang daripada baju dia, muka dia, nampak tak dia jauh dengan dekat? Boleh tengok lagi kalau kawan kita jauh. Boleh. Dengan motor kan, Haikal, nampak dia air mata sampai sini penuh tu. Mata merah yang semua. Dari mana? Mata merah semua. Nampak jauh. Tapi ketika malaikat tu pakai baju putih tu, jubah putih, maka sahabat kata tidak terlihat datang daripada tempat yang jauh. Tapi mereka tidak kenal. Kalau ada orang di sekeliling mereka dekat Masjid Madinah, mereka kenal. Ini mereka tidak kenal. Jadi bermakna malaikat itu kadang-kadang merubah menjadi seorang laki-laki. Jadi itu bukan makna la akla, itu bukan lal ma'kul. Bukan tidak ada makanan. Al-ma'kul makanan. Tetapi la di sana la tidak ada perbuatan untuk makan, perbuatan minum, mereka tidak ada pada malaikat. Kemudian malaikat itu ada tugas-tugasnya masing-masing. Ada sebahagian malaikat itu sujud. Sujud saja. Ada yang rukuk. Maka selain daripada malaikat-malaikat yang ada tugas mereka sujud dan rukuk, ada kerja-kerja khusus seperti Jibril. Apa tugas malaikat Jibril? Menyampaikan wahyu. Kemudian yang kedua Mikail, Adam. Apa tugas malaikat Mikail? Apa tugas malaikat Mikail? Jaga orang puasa. Apa? Dua-dua Adam situ. Tiup roh. Umat apa? Iman menurunkan hujan.
Malaikat Mikail. Yunus? Lupa dah. Ha? Hakiman? Pemberi rizki. Ingat tu tugas-tugas malaikat. Kita orang-orang mukmin sehingga jangan sampai kita takut yang membuatkan kita, sebahagian orang beriman, orang mukmin Islam, tapi takut kepada tentang rizki. Mana contoh seperti ada orang yang sudah berumur kan, duit ada nak nikah tapi dia tak mau nikah. Sebab apa? Belum mampu buat rumah lagi, belum mampu beli kereta lagi. Ketakutan yang melebihi melampau, padahal dia berhajat sangat. Padahal dalam agama kalau sudah siap, sudah cukup, ada calon, tak apa. Rezeki Allah yang tentukan. Tugas kita berusaha. Kita orang beriman. Ada malaikat-malaikat, tugas-tugas malaikat. Kemudian Israfil. Apa tugas Israfil? Meniup sangkakala. Ni tunggu kalau malaikat Israfil tiup sangkakala ni, nak lari mana? Kalau dia tiup sangkakala, apa berlaku kalau tiup sangkakala? Malaikat Israfil peniup sangkakala. Kemudian malaikat Israel. Apa tugas Israel? Pencabut nyawa. Takut tak iman dengan Israel? Adam? Apa tugas malaikat Israel? Cabut nyawa. Kita ni nampak gagah kan, kuat, hebat, adanya nyawa. Malaikat Israel tengok. Orang yang lupa pada malaikat Israel, dia sombong lah. Kalau kita ingat ada malaikat Israel tengok kita kena. Tengok, kalau kita nampak lah malaikat Israel. Kalau kita tahu malaikat Israel dah tengok kita dari seminggu, sakit kita. Tak mau makan lagi. Dia tengok je kita ni. Nak lari mana ni? Itulah rahsia Allah. Allah tak bagi nampak pada kita. Kalau nampak, tak semangat dah hidup. Kenapa Allah rahsiakan mati? Kita yakin bahawa semua akan mati. Nyawa dalam tubuh kita dia akan dicabut, akan berpisah dengan jasad kita. Wajah orang tu nampak cantik semua, ada nyawa. Tak ada nyawa, dari bangkai. Di rahsia Allah, Allah merahasiakan kematian pada kita supaya kita hidup selalu bersemangat. Semangat baik dalam berbuat baik dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuba bayangkan kalau Allah bagi tahu satu hari bulan 6 subuh, lepas solat subuh mati. Jadi bila sudah masuk minggu tersebut, dah tak mau makan lagi dia. Makan, tak mau minum, dan tunggu mati. Takut kan? Maka apabila Allah rahsiakan, kita tetap bersemangat, kita berdoa, bekerja, tiba-tiba datang. Dia tak mesti sakit. Ada orang kita tengok yang sudah sakit itu dah bertahun-tahun, tak mati-mati. Kadang-kadang sampai ada yang suruh didoakan, kalau memang baik hidup, ya Allah sembuhkan. Kalau memang tak baik lagi untuk hidup, matikan segera. Dah lama dia tak mesti sakit. Kadang-kadang ada yang muda, sehat, sedang berjalan, keluar daripada rumah, naik motor, langgar lembu, mati. Lembu hidup lagi. Dia mati.
Bermakna itu adalah ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Dan ada lagi malaikat mungkar. Ingat itu, jangan lupa pada mungkar. Mungkar dan nakir. Ingat, dua malaikat yang sangat ngeri ni. Di dua malaikat ini tidak Allah letakkan pada mereka sifat kasih sayang, tidak ada. Mereka yang pemarah, tengok saja takut. Malaikat yang sangat menakutkan, mungkar, nakir. Bila kita dah mati, jangan kita bayangkan dah aman kita. Apalah, dah mati dah aman dah, tak ada beban lagi lah itu. Tak ada lagi balas dengan bini. Dah mati. Jangan ingat itu. Tak ada lagi apa nak cari apa esok, nak makan apa, nak buat, tak ada. Jangan fikir itu. Lepas mati tu, apabila kita ditanam, dimasukkan dalam tanah tu, orang-orang semua dah balik ke rumah dia. Anak kita balik, isteri kita balik kan, kawan kita balik, orang kampung balik ke rumah. Kita tinggal satu orang. Bayangkan, terkejut. Allah buka mata kita, tengok atas tanah, kiri tanah, kanan tanah, bawah tanah semua. Maka datanglah mungkar wa nakir dalam keadaan bentuk rupa yang sangat menakutkan. Maka dia akan bertanya, akan menyoal beberapa soalan. Di antaranya yang pertama sekali, Mar Rabbuka, siapa Tuhan engkau? Jadi ingat, jangan sampai membuat kita sibuk dengan kerja dalam dunia ini, tak tahu nak jawab apa nanti dalam alam kubur. Kerja tidak ada masalah, silakan kerja kan, kerana kita butuh makan dan minum. Tapi jangan lupa, Allah bagi masa kita bukan 1 jam, Allah bagi masa 24 jam bagi kita. Ambillah 1 jam, 2 jam untuk belajar agama. Ini ada 2 malaikat yang akan bertanya, mungkar wa nakir. Ditanya kepada kita yang pertama sekali tentang tauhid, tentang iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa Tuhan engkau? Inilah yang pertama sekali yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kota Mekah, lebih kurang 13 tahun. Dakwah Nabi lebih kurang 13 tahun. Yang pertama sekali apa? Supaya orang beriman dengan Allah, beriman dengannya sebagai Rasulullah. Itu yang pertama. Maka penting, perkara yang sangat penting yang pertama sekali adalah ilmu tauhid. Disebutkan tauhid adalah mengesahkan Allah. Wahada yuwahidu tauhidan, mengesahkan Allah. Maka nanti di alam barzakh itu ada 2 malaikat yang bertanya. Kemudian waraqib, pencatat amal, wakadha, dan demikian lagi atid. Maka dalam tiap-tiap hari, mulai daripada kita bangun hingga kepada tidur kembali, kita ingat bahawa bersama kita ada 2 malaikat. Ingat tu. Apabila kita selalu ingat ada 2 malaikat ni bersama kita, maka kita sangat berhati-hati dalam hidup, takut membuat perkara-perkara jahat. Ini ada malaikat catat ni. Malaikat catat. Ini kita soleh depan orang. Kan? Baik kita depan orang. Saya sama juga. Baik kita di depan orang, belakang orang kita jahat. Adam jahat tak belakang orang? Adalah, maknanya belakang orang ada kemaksiatan yang kita buat. Jadi sebaik-baik manusia bukan bermakna tidak ada dosa. Yang tidak ada dosa Nabi maksum. Sebaik-baik kita adalah bila berdosa mengaku dosa dan taubat. Taubat, istighfar, astaghfirullahaladzim bulan Ramadan ni.
Bila sampainya bulan Ramadan adalah satu bulan yang sangat menggembirakan, bulan yang sangat kita tunggu-tunggukan, bahkan kita doakan dipanjangkan umur, berjumpa dengan Ramadan. Bila berjumpa dengan Ramadan, karena dalam bulan Ramadan Allah mengampunkan beribu-ribu manusia. Allah memberi keampunan, maka rugilah bagi orang-orang bila berjumpa dengan Ramadan tidak ada ampunan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bersama kita ada dua malaikat, Raqib dan malaikat Atid. Kemudian yang ke-9, Malik. Siapa Malik? Penjaga neraka. Kemudian Ridwan, malaikat yang ke-10, malaikat Ridwan. Apa tugasnya? Penjaga surga. Ihtaza hingga seterusnya. Maka 10 malaikat ini, yang pertama, malaikat adalah bahagian daripada keimanan kita. Kita beriman dengan malaikat, bermakna ada makhluk yang bernama malaikat walaupun tidak pernah kita lihat, karena yang menyampaikannya adalah Allah. Wahyu Allah yang sampaikan kepada Nabi Muhammad, Nabi menyampaikan kepada kita, kita beriman bahawa ada malaikat. Dan malaikat yang wajib kita hafal, kita ingat nama dan tugas-tugas ada 10 orang. Yang pertama, Jibril. Ada orang kata Jibrail. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar, Nakir, Raqib, Atid, Malik, Ridwan. 10 orang wajib kita hafal. Kemudian arba'atun min kutubin tafsiluha, Tauratu Musa bil huda tanziluha. Bermula 4 min kutubin, daripada kitab itu, perinciannya kitab itu Taurat akan Nabi Musa, bil huda dengan petunjuk, tanziluha diturunkan akannya Taurat. Yang kedua, Zabur akan Daud, wa Injil dan Injil di atas Nabi Isa, wal Furqan Al-Quranul Karim ala khairil mala, di atas sebaik-baik makhluk. Kemudian yang wajib kita tahu adalah ada 4 kitab Allah. Yang pertama, kitab Taurat diturunkan akan Nabi Musa. Yang kedua, kitab Zabur diturunkan akan Nabi Daud. Yang ketiga, kitab Injil diturunkan di atas Nabi Isa. Yang keempat adalah Al-Quranul Karim kepada Sayyidul Anbiya, pemimpin para nabi-nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habis, tak ada lah. Ke depan nanti bila turun Imam Mahdi ada Quran lain? Tak ada. Tanda-tanda kiamat besar nanti akan turun Imam Al-Mahdi. Turun Imam Al-Mahdi, adakah bawa agama baru? Tidak ada. Imam Al-Mahdi sama membuat syariat sebagaimana syariat Nabi Muhammad. Tidak ada. Khatamul Anbiya, Nabi Muhammad penutup segala nabi. Tidak ada nabi sesudahnya. Maka bila ada, dengarlah cerita mana-mana ada orang yang mengaku nabi ini, itu semua dusta. Tak ada nabi selepas Nabi Muhammad. Walau bagaimanapun hebatnya dia, mungkin punya ilmu, ilmu kawan dengan setan, sehingga dia kata nabi itu. Maka tidak ada nabi selepas Nabi Muhammad. Dusta. Jadi kalau ada orang yang mengaku nabi, Allah hinakan dia, seperti Musailamah Al-Kadzdzab. Dia nak cuba-cuba buat apa Nabi buat, apa yang Nabi buat. Nabi pernah menyembuhkan mata Qatadah, keluar mata Qatadah. Maka dengan mukjizat Nabi dimasukkan semula, sehat dan tidak pernah sakit-sakit hingga wafat, hingga mati, bahkan lebih terang mata. Kemudian Nabi palsu Musailamah Al-Kadzdzab nak buat juga.
Bila dia tahu Nabi Muhammad buat, dia nak buat pada kawan dia sakit mata. Dia buat, apa berlaku? Allah hinakan. Mula-mula boleh tengok, lepas dia buat buta tu. Buta tak boleh tengok sikit pun. Okey. Arba'atun, bermula 4, min kutubin, daripada kitab. Itu perinciannya kitab itu Taurat akan Nabi Musa dengan petunjuk yang diturunkan akannya kitab. Zabur akan Nabi Daud, Injil ala Isa di atas Nabi Isa, wa Furqan dan Al-Quranul Karim di atas sebaik-baik manusia, sebaik-baik makhluk. Wa suhuful Khalil, dan suhuful, mana suhuf ini? Lembaran-lembaran suci. Suhuf, lembaran yang ada kalam Allah. Al-Khalil, Al-Khalil itu siapa? Siapa yang mendapat gelaran Al-Khalil? Siapa? Nabiullah Ibrahim. Jadi ada beberapa suhuf, lembaran suhuf diturunkan akan Nabiullah Ibrahim. Wal kalimi, dan beberapa kalam wahyu Allah. Ini mana al-kalim seperti ayat wa kallamallahu Musa taklima, telah berfirman, berkalam oleh Allah akan Nabi Musa akan sebenar-benar kalam, berkalam. Jadi wal kalimi ditunjukkan kepada Nabiullah Musa. Nabiullah Musa. Maknanya beberapa suhuf akan Nabiullah Ibrahim, beberapa suhuf akan Nabiullah Musa. Fiha, di dalamnya suhuf tadi, kalamul hakimul alim. Di dalamnya itu firman-firman Allah yang penuh hikmah. Kalamul hakami, kalamul hakami, firman-firman yang penuh hikmah. Al-alim, lagi Allah yang mengetahui. Dalamnya suhuf tadi kalamul hakim, wahyu-wahyu Allah yang penuh hikmah. Allah yang alim, Allah yang maha mengetahui. Kalamul hakimil alim. Wa kulluma, dan bermula tiap-tiap barang, ata bihir rasulu, yang mendatang dengannya barang oleh rasul, oleh utusan Allah. Wa kulluma, bermula tiap, semuanya apa sahaja barang, ata bihi, yang mendatang dengannya barang oleh rasul. Fahaqquhu taslimu wal qabulu. Maknanya
wajib di atas mukallaf bahawa beriktikad, dia meyakini akan kebenaran. Benar itu. Apa yang disampaikan oleh Rasul yang pertama sekali adalah kita meyakini kebenaran. Benar. Kemudian fahaquhu wajibun iqraru bisihatihi. Mana fahaquhu apa? Wajibun iqraru bisihati. Wajib kita mengaku dengan sah, benarnya. Faham? Itu maknanya fahaquhu. Haqqu itu mengaku tentang benarnya barang yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fahaqquhu, maka bermula haknya barang itu taslim wal kabul. Kebenaran dia, apabila itu salah satu yang hak, maka kita kabul, kita terima. Itu yang hak dia. Imanuna biyaumin akhir wajab wa kullin ma kana bihi minal ajab. Bermula iman kita, kepercayaan kita biyaumin akhir, dengan hari kiamat, itu wajib. Wajib kita meyakini, bahkan itu bahagian daripada iman, bahawa tentang datangnya hari kiamat. Adam, dia hancur nanti ini semua, bumi ini, gunung-gunung berterbangan, kan? Al-Qari'ah, Mal-Qari'ah. Allah telah jelaskan nanti apabila Allah goncangkan semua ni, akan bergoncang semua, hancur kiamat. Kita meyakini imanuna biyaumin akhir wajib. Wajib kita meyakini dengan datangnya hari kiamat. Bermakna bagi semua orang mukallaf, bagi para mukallaf, maka dia mengimani tentang datangnya hari kiamat. Wa kulli ma kana bihi minal ajab, dan tiap-tiap barang yang ada dengannya barang daripada keajaiban. Keajaiban itu perkara yang tak pernah kita tengok. Luar biasa, takjub, Masya Allah. Bila kita tengok ini, kita semua akan datang. Bila datang itu, kita meyakini dia. Wa kullu, bukan hanya hari kiamat saja, kullima, tiap-tiap barang yang ada dengannya barang, minal ajab, ini daripada keajaiban, Apa makna daripada keajaiban itu selepas hari kiamat itu? Maka ulama jelaskan adalah seperti hisab. Ada alam barzah, kan? Ada alam mahsyar, ada hisab, ada siratal mustaqim, kan? Dia semua berlaku selepas kiamat. Bila selepas kiamat berlaku, maka akan berlaku perkara-perkara selepas tersebut, disebutkan dengan kullu ma kana bihi minal ajab. Keajaiban itu yang berlaku nanti, perkara-perkara yang telah kita dengar selama kita hidup dalam dunia ini, maka akan berlaku dia selepas kiamat itu. Ada minum telaga Nabi, kan? Ada mendapat syafaat Nabi. Tengok nanti akan berlaku semua.
khatimatun fi dzikri baqil wajibi mimma ala mukallafin minal wajibi. Khatimatun bermula penutup, khatimah. Pada menyebut ketinggalan yang wajib, maknanya ada beberapa perkara yang wajib yang akan disebutkan sebagai penutup. Mimma, bahagian daripada barang, itu bahagian daripada barang, ala mukallafin, di atas mukallaf, min wajibin, daripada perkara-perkara yang wajib. Jadi kemudian oleh musannif akan menyebutkan penutupnya perkara-perkara yang wajib ditahu oleh para mukallaf. Perkara-perkara yang wajib tahu oleh para mukallaf, baqil wajib, maknanya ketinggalan-ketinggalan termasuk daripada perkara yang wajib diketahui oleh para mukallaf, yang disebutnya pada penutup kitab ini. Di antaranya Nabiyuna Muhammadun kad ursila, bermula Nabi kita. Siapa Nabi kita? Nabiyuna, bermula Nabi kita. Siapa Nabi kita? Muhammadun, yang bernama Muhammad, kad ursila, sungguh telah diutus, lil alamin, bagi seluruh alam, rahmatan wa fuddila, rahmatan, akan sebagai rahmat, wa fuddila, dan yang dilebihkan di antara nabi-nabi yang lain. Ini sebagai perkara yang wajib juga. Di antara perkara yang wajib adalah kita kena tahu tentang nama Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi itu diutus kepada alam. Apa kalau sebut alam? Bukan kepada manusia sahaja. Nabi Muhammad Allah utus kepada siapa? Kepada alam. Apa makna alam? Kepada jin, manusia. Jadi kalau sebut alam itu tidak mesti manusia saja. Lil alam. Jadi utusan bagi alam dan menjadi rahmat. Rahmat juga bukan khusus kepada manusia saja. Rahmat diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada semua makhluk Allah, termasuk binatang-binatang, ikan di laut, apa sahaja haiwan-haiwan yang ada dalam hutan, semua mendapat rahmat. Abuhu Abdullahi, bermula ayahnya itu Abdullah, anak Abdul Muttalib, anak Hashim, anak Abdul Manaf, yantasib, bermula ayahnya Abdullah, anak Abdul Muttalib, anak Hashim, anak Abdul Manaf, yantasib. Mana yang tasib apa? Yang berhubung nasab. Wa ummuhu, dan bermula ibunya Nabi Aminatuz Zuhriyah. Ibunya Nabi Aminatuz Zuhriyah.
arda'ahu yang telah menyusui akannya Nabi Halimatus Sa'diyah oleh Halimatus Sa'diyah. Arda'ahu yang telah memberi susu akannya Nabi oleh Halimatus Sa'diyah. Jadi adat kebiasaan orang-orang Arab di Mekah bila anak telah lahir, mereka akan menyerahkan kepada perempuan yang menyusui anak-anak. Bagi upah, bayarlah. Jadi bagi kepada perempuan orang-orang kampung tu, daripada Bani Adi, daripada perkampungan, datang ke kota Mekah cari mana-mana ada anak yang lahir. Jadi mereka yang duduk di bandar tunggulah, ada baby, tunggu orang datang daripada kampung tu. Nanti bagi. Tanya berapa bulan, berapa tahun nak susu, bagi ongkos. Datang. Maka yang menyusui Nabi Halimatus Sa'diyah. Mula-mula Nabi ibunya sendirilah. Yang pertama sekali ibunya Aminah. Kemudian yang kedua ada disebut dalam kitab ni, dalam syarah ni, ada 3 orang yang menyusu Nabi. Yang pertama ibunya, awalan. Yang kedua Suwaibah. Siapa Suwaibah itu? Kanat jariyatan Abi Lahab. Dia adalah hambanya Abu Lahab. Yang menyusui Nabi ada 3 orang perempuan. Yang pertama ibunya Nabi, yang kedua Suwaibah, hamba budak perempuan Abu Lahab. Yang ketiga Halimatus Sa'diyah. Ini yang menyusu Nabi. Jadi Halimatus Sa'diyah ini datang daripada kampung menuju ke bandar Mekah. Orang biasa. Tapi selepas mengambil Nabi sebagai anak susunya, menjadi berkah hidupnya. Bukan untuk Halimah saja, kepada kampung dia, sampai kepada orang kampung jadi berkah semua. Berkah diberkati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mauliduhu bi Makkatal Aminah. Tempat dilahirkannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Mekah. Tempat dilahirkannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Mekah, Aminah yang aman. Wafatuhu bitaibatal Madinah, dan wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam di Thayyibah Madinah. Mana Thayyibah Madinah ini? Kota yang baik. Di kota yang baik. Madinah kan kota. Dulu namanya Yasrib. Dulu Madinah itu nama Yasrib. Nabi yang memberi nama sebagai Madinatul Munawwarah. Disebut sini Nabi wafat di Thayyibah Madinah, maknanya kota yang baik. Maka di antara tadi disebutkan apa? Di antara kewajiban kepada para mukallaf, orang yang telah balik dan berakal dan sehat dia, bahawa dia kena tahu tentang nasab Nabi. Nabi nama siapa? Muhammad. Ayahnya siapa? Ibunya siapa? Siapa yang menyusukannya dan lahir di mana, wafat di mana. Wajib kita tahu. Maka Nabi dilahirkan di Mekah, Nabi wafat di Madinah. Di situ.
Wallahu a'lam bishawab. Semoga bermanfaatlah apa yang telah kita baca di bulan yang penuh berkah ini. InsyaAllah kita akan mendapat ampunan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.